jawatan saya sebagai ketua kelas 3-4. Ini tu sokong saya. Tangan tak tahu. Bohong kalau tak tahu. Nama saya Megah Ahmad Fikri bin Megah Ahmad Rusli. Orang pagi? Aaron? Asal. Aaron asal apa je Aziz? Asal dari Pahang. Aaron Aziz dikali? Aaron. Assalamualaikum. Oh, tak tahu. Aaron Aziz. Saya orang Salodin. Apa? AKA? Abang. Abang. My name is Tumul lah. Aduh. Saya Hizan. Oh, kacang. Oh, kacang. Oh, tak gini. Pindah baca. Juni. Juni apa? Jumaat. Kekilanku bukan ku cinta simpati darimu. Okay, bagaimana dengan last ini? Thank you. Walaupun ramai, tetapi sentiasa semangat.